Patutlah sedara dunia Islam cukup respect dengan PMX kita dan negara kita juga dipandang tinggi oleh negara-negara Islam seluruh dunia. Kedudukan hutang negara terkini sudah melebihi 80% daripada KDNK. Tiba-tiba hmm. di bawah era Datuk Seri Anwar Ibrahim ternyata dia berbelanja besar dengan belanjawan yang lebih besar daripada zaman COVID-19. Indonesia nak buat satu langkah di mana dia orang nak rakyat dan juga perniagaan dia orang Kenapa orang ini selalu menyibuk masalah pentadbiran Indonesia? Malaysia kerap menepuk dada, menyebut dirinya sebagai contoh sukses negara Islam dengan ekonomi stabil dan manajemen fiskal yang kuat. Di berbagai forum, media mereka tak jarang menyindir utang Indonesia yang dianggap terlalu besar dan membebani generasi muda. Malaysia seolah menempatkan diri sebagai model kemakmuran di dunia Melayu Tempat di mana stabilitas ekonomi menjadi simbol keunggulan mereka atas tetangga serumpun. Namun, ternyata kenyataan justru terbalik: utang nasional Malaysia melonjak tajam, bahkan telah melampaui rasio utang Indonesia terhadap produk domestik bruto. Pemerintah di Putrajaya mulai kelabakan, menambal defisit anggaran, sementara nilai ringgit terus tertekan. Ironinya, negara yang dulu merasa di atas angin kini justru tengah berhadapan dengan ancaman krisis fiskal. Situasi ini menjadi cermin bahawa kesombongan dalam ekonomi hanya bertahan selama angka-angka masih berpihak. Patutlah saudara dunia Islam cukup respek dengan PMS kita dan negara kita juga dipandang tinggi oleh negara-negara Islam seluruh dunia. Malaysia bukan hanya berada di kelompok 10 teratas ekonomi Islam terkuat di dunia, malah berada di tangga yang pertama saudara. Cuba saudara tengok skor indeks dekat atas tu. Malaysia berada di tangga yang pertama, meninggalkan tangga kedua dengan jurang perbezaan yang cukup besar. Kita sebagai rakyat Malaysia seharusnya merasa bangga dengan pencapaian Malaysia selaku negara Islam yang tersohor saudara. Tapi itulah saudara, ada pula di kalangan rakyat Malaysia yang tak habis-habis nak condemn negara kita. Sedangkan dunia Islam sendiri memandang tinggi negara kita. Semoga PMX dan seluruh pentadbiran kerajaan perpaduan terus bekerja kuat. Kita juga harus mainkan peranan support madani kita. Tiba-tiba di bawah era Datuk Seri Anwar Ibrahim ternyata dia berbelanja besar dengan belanjawan yang lebih besar daripada zaman COVID-19. Kerajaan yang ada pada hari ini adalah kerajaan yang pandai bercakap saja. Kita kata jangan hutang lagi. Sebaliknya angka yang ada menunjukkan kegagalan. Dulu kan ke main lagi. Hutang semakin meningkat. Luar biasa. Sebenarnya hutang meningkat luar biasa adalah di zaman Datuk Seri Anwar Ibrahim. Laporan ekonomi yang baru keluar menyatakan angka terkini hutang luar negara. Dalam tempoh yang singkat 30 bulan Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, dia tambah hutang negara kita 230 bilion. Hutang luar negara kita pada hari ini 1.3 trilion. Walaupun di dalam keadaan di zaman Perikatan Nasional kita telah menyelesaikan masalah besar negara, darurat kesihatan, ketika rakyat semua dikepung, tidak boleh keluar, tidak dapat bekerja. Majikan majukan pula lelaki kilang beritahu tahu kalau macam ni, macam mana nak bayar gaji? Kena buang pekerja. Kita kata jangan buang pekerja ke rakyat kita maka kerana itu pekerjaan menyediakan peruntukan bagi wang kepada kilang majikan dan sebagainya untuk membolehkan pekerja terus ada pekerjaan walaupun tak dapat pergi kerja yang berniaga dibesalurkan wang maka kerana itu ketika itu belanjawan kita agak tinggi sekarang ni apabila kita telah berjaya di zaman Perikatan Nasional memulihkan negara ekonomi telah dibuka pertumbuhan ekonomi Malaysia antara yang paling baik di seluruh dunia ketika itu tiba-tiba di bawah era Datuk Seri Anwar Ibrahim ternyata dia berbelanja besar dengan belanjawan yang lebih besar daripada zaman COVID-19 dan menambah hutang lebih besar 5 ini, tahun 2025 Datuk Seri Anwar Ibrahim tambah hutang luar negara kita sebanyak 55 bilion menunjukkan bahawa sebenarnya mereka bukanlah orang yang pandai mentadbir negara kita saya berasa kecewa apabila dibaklumkan bahawa kerajaan hari ini sedang menanggung beban hutang yang semakin besar ini disebabkan sejak tahun 1998 kerajaan sentiasa berada dalam kedudukan defisit kekal. Adakah beban ini akan kita tinggalkan untuk ditanggung oleh anak cucu kita nanti? Jawapannya adalah pada semua ahli-ahli Dewan di sini. Keadaan kewangan kerajaan yang telah lama lemah akan menyukarkan kerajaan untuk melaksanakan projek pembangunan baru atau memberikan suntikan keuangan bagi merancakkan pertubuhan ekonomi. Gang, hutang negara secara ofisialnya adalah 1.5 trilion. Ha! Hmm. Juga dinyatakan kedudukan hutang negara terkini sudah melebihi 80% daripada KDNK. Hmm. Ibaratnya PM kita ni kata Kalaulah kita ni ada gaji satu ribu ringgit. Lapan ratus bayar hutang, ye. Dua ratus itulah nak buat belanja makan, nak buat belanja anak sekolah. Ah, itulah dua ratus. Yang lain semua bayar hutang. Bagus! Despise of mencari jalan untuk mengurangkan hutang, Ampa tahu kerajaan buat apa? Ampa jangan terkejut, ah. Ha? Ini adalah surat rasmi yang dikeluarkan oleh kerajaan. Ini bukan rahsia ya, geng. Berkuat kuasa 30 Januari, 5 bilion tambahan hutang negara. Surat ni, dia panggil surat bond. Bukan James Bond eh. Tapi disebabkan ini adalah syariah comply punya. Dia tak nama bond. Dia nama sukuk-kok. Anyhow, senang bahasa, hutang negara bertambah 5 bilion lagi. Yeay! Untuk isu 1.5 trilion hutang negara ni kita kena lebih adil. Ia bukanlah semata-mata hutang di zaman PMX. Ia adalah terkumpul selama 10 PM di Malaysia ini menjalankan tugas. Uh, inilah hasil hutang negara hari ini. Cuma saya nak bagi tahu dengan tuan-tuan dan puan-puan, selagi kita mengamalkan ekonomi riba ini naiklah mana-mana kerajaan pun, hutang negara tetap akan bertambah. Yang akan untung adalah bank yang akan menderita dan terus sakit dengan ekonomi ini adalah rakyat. Hutang ni siapa nak bayar? Kita lah. Kita kena bayar dengan cukai, guys. Satu lagi benda penting nak bagi tahu, guys. Yang di belakang ni adalah surat bond 5 bilion. Korang tahu tak berapa bilion total kerajaan PMX ni dah buat? Sebanyak 23.5 bilion. Itu baru 3 bulan memerintah guys. Aku dok dang memikir kalau 5 tahun memerintah ni, berapalah gamak hutang negara bertambah ya? Hmm. Yang melambangkan malu besarnya rakyat Malaysia. Ya. Yang sekarang ini kita ni dijadi bahan ketawa oleh jiran kita. Indonesia, Indonesia yang dulu kita pandang remeh, kita pandang rendah, ya, sebagai negara pembekal uh, buruh kasar, uh, pembantu rumah, ya, masyarakat yang kurang uh, maju, kita lah yang paling maju di kalangan uh, uh, rumpun Melayu dan sebagainya, tetapi sekarang ini kita malu. Ya, kita malu. Ya. Indonesia yang dulu diremehkan, kini justru menunjukkan tata kelola fiskal yang lebih sehat dan berdaya tahan di tengah gejolak global. Malaysia tampaknya harus belajar bahwa stabilitas bukan untuk disombongkan, melainkan dijaga dengan rendah hati dan kerja nyata. Berhenti semua. Tak payah ganggu. duduk semua, duduk tata, semua. Duduk, duduk. Siapa ada masalah? Jelutong. Cukup, cukup, cukup. Duk. Semua tutup. Speaker, kalau saya okay. kata PAS adalah parti nanti, ajaran nanti. sesat Eh, hey, oh, duduk, duduk. Tuk, tuk, duduk Boleh duduk Bawa Bawalah hujah Kenapa sesat Bawa Bawalah hujah apa Kenapa sesat Bawa hujah e <-F2> Apa dia sesat Minta duduk semua. Jolotong. Minta duduk semua. Mana boleh? Minta duduk semua. Tarik balik. Okey, minta duduk dulu. Dia memang hajar ni. Kalau Minta duduk semua dulu apa ni cakap Tarik, pasal, pasal, pasal cakap pas, macam tu Pasal sesat sebagainya ni Tarik balik Memang kuah hajar ni Tarik balik BNP kuat hajar Ni Ini ada satu perbuatan biad.